tular di TikTok. Kononnya tentera Malaysia dihantar ke Palestin. Hantaran video itu mendakwa satu batalion pasukan bersenjata dengan kekuatan 1,000 anggota digerakkan. Sebabkan pasukan biar betul mendapati ia maklumat palsu. Dakwaan itu turut dinafikan ATM. Menurut pasukan berkenaan, ia merupakan video lama yang ditularkan kembali. Rakaman yang tersebar sebenarnya video pelepasan tentera ke Lubnan di bawah panji-panji PBB tahun lepas. Ingat, jangan mudah percaya maklumat yang anda terima di internet. Menyebarkan maklumat palsu atau fitnah juga merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.